selepas membawa kembali Diogo Luis Santos ke Stadium Sultan Ibrahim. Seorang lagi pemain Brazil telah menyertai skuad JDT. Pemain tersebut ialah bekas pemain tengah Penang FC, Endrick Dos Santos. Pengumuman perpindahan tersebut dibuat oleh Harimau Selatan menerusi hantaran video di laman media sosial mereka hari ini. Memulakan kariernya di Brazil, dia mula dikenali penyokong bola sepak negara selepas tampil bersama Frekra FC, Selangor dan Penang FC. Semasa di Penang FC, dia membantu skuad Harimau Kumbang menjulang Liga Perdana pada tahun 2020. Bagaimanapun, akibat kempen hamba Penang FC dalam Liga Super musim lepas, pengurusan Harimau Kumbang mengambil keputusan untuk melepaskan Endrick. Selepas dilepaskan Penang FC, beberapa kelab Jepun dan Thailand dikabarkan turut mengintai khidmatnya sebelum menerima tawaran JDT. Memandangkan Endrick telah berada di Malaysia selama 5 tahun, maka dia boleh menjalani proses naturalisasi dan didaftarkan sebagai pemain naturalisasi selepas mendapat lampu hijau Jabatan Imigresen Malaysia. Ini sekaligus menambah bilangan pemain yang boleh dipilih Kim Panggon bagi mewakili Harimau Malaya di peringkat antarabangsa.